Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam dulu. Okey, buka modul matematik muka surat 15. Kita akan belajar division, pembahagian. Loh, saya nak buat modul. Tak bawa modul. Esok jangan lupa bawa. Okey, 5 bahagi 2 berapa? 2.5. Okey, tepuk tangan. Okey, 10 bahagi 2 berapa? 5. Nah, jawab angkat tangan siapa cepat. 5. Okey, siapa? Saya dah sebut. Berapa? 5. Okey, 5 betul. A few moments later. Okey, di sini saja kita punya pelajaran. Okey, saya harap semua dapat memahami apa yang saya belajar. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Kami. Yang makan sorang. Dia bangun tinggal je. Okey, okey. Hours later. Assalamualaikum. Masuk. Nanti saya call balik. Ada apa, cikgu? Cikgu, tadi anak murid saya, dia curi beg duit saya, cikgu. Siapa dia, cikgu? Izam, Izwan, Muzammil, cikgu. Okey, baiklah. Nanti saya akan panggil mereka bertiga datang ke bilik saya. Okey, terima kasih, cikgu. Okay. Saya pergi dulu, cikgu. Okey. Tomorrow for sure. Wei, orang. Cikgu di situ panggil. Gerak. Gerak. Mari. Okay. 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 Twelve seconds later. Kemas sikit baju tu. Dah nak kuah hajar lah sangat. Ada apa cikgu panggil kita orang tiga orang? Okey. Tadi saya ada menerima laporan yang mengatakan kamu bertiga ada mengambil duit cikgu Zul. Betul kan? Tanya. Saya tanya betul-betul. Jawablah betul-betul. Okey, baiklah. Disebabkan kesalahan mencuri ini, kesalahan yang besar, kamu bertiga dibuang sekolah. Eventually. Okey, baiklah. Ini amaran terakhir. Jikalau kamu buat lagi, kamu akan dibuang sekolah. Dengan itu, kamu bertiga dikenakan denda untuk membuat kerja amal selama seminggu di kawasan sekolah. Faham? Baik, okey, dah. Keluar. Ya, kau ni ambil. Day 2. Oh, pokok tu jangan sapu lah. Sini, apa ni?
Lagi kau. Eh. Terus. Lagi kau. Eh. Eh, susah dia elok. Meanwhile. Kenapa Allah? Allah. Tak apa aku. Tak apa, tak apa. Saya maafkan awak semua. Ha. Ha.